Kerajaan akan menumpukan kepada peningkatan penghasilan latex sebagai sebahagian daripada usaha untuk menambah baik pendapatan golongan pekebun getah di negara ini. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata selain meningkatkan harga komoditi itu, langkah berkenaan juga membantu dalam mengurangkan kebergantungan negara kepada import latex bagi kegunaan industri tempatan yang mana nilainya ketika ini mencecah RM3 bilion. Untuk itu, beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata pihaknya melalui pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah atau RISDA akan menambah depoh pengeluaran latex bagi membantu meningkatkan pengeluaran komoditi itu di negara ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada Majlis Tadarus Al-Quran Perdana Sempena Ramadan 1444 Hijrah peringkat Parlimen Bagan Datuk pada Sabtu. Beliau berkata demikian ketika mengulas mekanisme untuk memastikan pengenalan harga lantai getah beku membantu meningkatkan pendapatan pekebun kecil dan penoreh getah.